mengenai kluster yang disebut sebagai kluster tapak binaan ini. CIDB ataupun Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia Wilayah Persekutuan telah memaklumkan mengenai jangkitan COVID-19 yang menular di sebuah tapak binaan di Kuala Lumpur. Kluster ini telah dapat dikenal pasti kerana pihak kontraktor telah mematuhi SOP yang ditetapkan, iaitu untuk melakukan saringan ke atas pekerja mereka sebelum dibenarkan beroperasi. Setelah menjalankan saringan COVID-19 ke atas semua pekerja, dia ada 400 pekerja. 44 pekerja disahkan positif dan telah dihantar ke Hospital Sungai Buloh untuk rawatan. Pekerja yang mempunyai kontak rapat juga telah pun dikuarantin. Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya telah mengeluarkan perintah supaya tapak binaan itu ditutup, termasuklah rumah kongsi yang terlibat. JKWP, iaitu Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan, juga akan melaksanakan proses pembersihan dan nyah kuman di tapak binaan dan rumah kongsi tersebut. Jadi COVID positif ini diperolehi daripada result mereka apabila tapak binaan tersebut patuh kepada arahan kerajaan. Ya. Arahan daripada CIDB, mana-mana tapak binaan ataupun projek construction, projek pembinaan yang nak dimulakan, pekerja mereka mesti melalui saringan pekerja asing, warga asing. Itu keputusan kita dulu, mesti dibuat swab test. Dan yang negatif saja boleh memulakan kerja, yang positif tidak ada.